Hai semua, so hari ni saya nak share cara untuk zip file. Okay, zip file ni biasanya kita guna bila kita nak transfer banyak file. So bila nak transfer banyak file ni susahlah sikit kan, nak kena transfer satu-satu kan. And satu lagi kita guna zip file ni sebab kita nak reducekan dia punya size. Kita nak kecilkan size file tu. Bila kita kecilkan size file tu, lagi mudahlah proses nak transfer tu. Okay, so saya nak tunjuk, let's say korang ada 5 file ni kan, and korang nak transfer somewhere. So korang just highlight semua and then right click, lepas tu pilih send to and then pilih compress zip folder. So korang akan nampak dia akan keluar dalam bentuk buku-buku macam ni kan. Dalam ni ada semualah file korang yang tadi tu, yang 5-5 file tu dah ada dalam ni dah. And then korang boleh rename file ni mengikut apa yang korang transfer lah. Contoh 5-5 file ni assignment kan. Saya tunjuk contoh je. Okay, so dah rename tu, korang boleh lah share file ni ke mana-mana yang korang nak. Contoh saya nak email zip file ni kepada someone. Okay, so klik compose. Then klik attach file. Lepas tu pilih zip file tadi. And then klik send. Okay, so nanti yang terima tu dia akan buka. And then dia akan nampak macam ni. Lepas tu dia download. Lepas download tu, bila diorang klik tu, sebelum boleh guna file ni, diorang kena extract dulu kepada mana-mana diorang nak. So just tekan extract tu. Lepas tu diorang perlu pilih lah mana-mana yang diorang nak letak file tu. Contoh dekat download kan. Okay, klik OK. So nanti dekat bahagian download tu, diorang akan nampak lah file yang diorang dah extract tu. So file-file ni diorang boleh guna macam biasa. Okay, so tu saja sharing saya untuk hari ni, cara nak share zip file. Kalau ada soalan, boleh tinggalkan soalan dalam comment box kat bawah. And insyaAllah after this saya akan share lebih banyak tentang info digital. So don't forget to like, follow and subscribe. Okay, bye-bye.